Istana-istana Allah Subhanahu Wa Taala yang begitu banyak yang terdapat di muka bumi ini. Sebagaimana setiap raja ada istana dan mereka berbangga-bangga dengan istana mereka, dan mereka akan menjemput orang yang mereka sayang, orang yang mereka kasih untuk duduk berkunjung ke istana mereka, maka demikianlah Allah Subhanahu Wa Taala yang merupakan raja bagi segala raja. Di langit Allah Subhanahu wa taala jadikan Baitul Ma'mur, Baitul Izzah sebagai rumah Allah Subhanahu wa taala, tetapi di muka bumi ini Allah Subhanahu wa taala jadikan masjid-masjid sebagai rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah beritahu dalam hadis, afdalul biqa'i ila Allah fasadih. Di permukaan bumi ini, ruangan dewan yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah masjid. Jadi orang yang menghuni masjid ini adalah merupakan kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala. Orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan orang yang selalu memakmurkan rumah Allah, menghidupkan masjid 24 jam dengan amal-amal masjid, maka mereka ini akan dapat berbagai-bagai anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyebut, إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Jadi Allah SWT menyebut orang-orang yang selalu memakmurkan masjid, maka dalam ayat ini Allah SWT jadikan tiga perkara Allah Taala nak bagi anugerah kepada orang tersebut. Yang pertama, Allah Taala nak bagi hakikat iman kepada mereka. Sebab itulah dikatakan innama ya'mur masajidallah man amana billah. Allah telah akan bagi iman bila mana kita selalu berulang-alik ke masjid. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah beritahu, apabila kamu menyaksikan satu orang laki-laki berulang-alik ke masjid, fashhadu lahu bil iman, maka kamu bersaksilah bahawa sebenarnya satu orang yang beriman kepada Allah Taala, yang percaya kepada janji-janji Allah Subhanahu wa taala. Maknanya orang tak pergi masjid, belum tentu iman mereka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala beritahu, orang yang selalu datang ke masjid, Allah Taala nak bagi sifat khasyiatullah, sifat takut bersangatan pada Allah Subhanahu wa taala. Ha? Hari ini manusia berani durhaka kepada Allah sebab dia tak takut pada Allah Subhanahu wa taala. Dia rasa Allah ni macam patung. Allah ni macam patung, tak bergerak, tak boleh buat apa-apa. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala beritahu dalam Quran, walau yu'afidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka 'ala dhahriha min dabba. Kalau Allah Taala ambil daripada setiap satu dosa yang kita lakukan dalam dunia ini, Allah Taala denda kita, Allah suruh malaikat watan kita, maka kata Nabi kat dalam Al-Quran, Allah beritahu tak akan tinggal satu orang manusia pun hidup dalam dunia ini, semua mati. Sekali watan mati dah yang malaikat, jangan kata watan, malaikat Jibril alaihi salam penting saja mati dah. Apa yang buat apa untuk mengazab manusia ni terlalu mudah bagi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita selalu datang ke masjid, kita akan datang sifat khasyiatullah. Dan yang ketiga, tuan-tuan, orang yang selalu datang ke masjid ni, Allah Taala janji fa asa ulaika yakunu minal muhtadin, mudah-mudahan mereka lah orang yang mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hadis pula janji bagi orang yang memakmurkan masjid, Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu, al masjidu baitu kulli taqiyyin, masjid ni rumah bagi orang-orang bertakwa. Kadang-kadang kita pelik tengok orang ni duduk masjid siang malam pagi petang, tak ada kerja lain ke. Sedangkan Nabi kata masjid ni rumah orang bertakwa. Bila sebut rumah, dia kena makan situ, dia kena tidur situ. Sebab itu malam Isra wal Mi'raj, Nabi pergi daripada masjid ke masjid, bergerak daripada masjid ke masjid. Jadi tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu, wa takaffalallahu liman ja'ala al-masjida baitahu,
Allah jamin bagi orang yang menjadikan masjid sebagai rumah dia, tempat dia beriktikaf, tempat dia baca Quran, tempat dia berzikir, tempat dia berdakwah, tempat segala-galanya dalam hidup dia. Yang pertama Allah Taala nak bagi biruh, Allah nak bagi roh agama kepada dia. Macam mana roh yang dimiliki oleh para-para sahabat. Wal ridwan, dia akan dapat redha Allah Taala. Wal jawazi ala sirat, dia akan melintas setiap surat sepantas kilat. Ila ridwanillah ilal jannah, untuk masuk mendapat redha Allah, mendapat syurga Allah Subhanahu wa Taala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu sekalian, masjid pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam berperanan sebagai pusat untuk melahirkan orang-orang yang bertakwa. Masya-Allah. Hari ini kita sangka tempat melahirkan orang bertakwa ni adalah madrasah-madrasah, sekolah-sekolah, pondok-pondok. Sebenarnya hakikatnya pada zaman Nabi tak ada pondok pun. Zaman Rasulullah, pondok itulah Masjid Nabawi sendiri. Masya-Allah. Rupanya pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, markas dakwah, markas ta'lim wa ta'allum, markas ibadat dengan markas khidmat adalah di masjid. Maka masya-Allah di waktu itu siapa-siapa yang datang ke masjid, anak-anak orang Islam, orang tua, orang muda, orang miskin, orang kaya, bila datang ke masjid dia dah biasa tengok empat suasana. Satu, suasana dakwah. Tiap-tiap hari dia tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam habis sembahyang, sahabat yang duduk sini pergi belah sana, sahabat yang duduk belah sini pergi belah sana, akan hantar kamu berdakwah di satu negara, satu tempat, satu wilayah. Sahabat Nabi tadi yang pergi tadi, masya-Allah, mereka akan terus keluar berjalan Allah Subhanahu wa taala, tak payah balik nak ambil bekalan. Masya-Allah. Bekalan cukup dah, Allah dah bagi sembahyang, dua rakaat selesai semua masalah. Jadi tak payah balik ke rumah. Sehingga pernah kita dengar cerita, bila satu orang sahabat balik ke rumah nak bersiap-siap nak beritahu bini dia, bini dia menangis. Menangis bukan tak bagi pergi. Menangis kerana saya, rupanya saya kecewa, suami saya masih belum faham agama. Masih belum faham kakazah agama, patutnya tak payah balik dah. Ha? Masya Allah, zaman dulu, satu suasana biasa. Jemaah balik tengah malam pukul 11, baru sampai daripada luar negara, daripada tempat lain. Masuk dalam masjid, maka orang khidmat akan sediakan makanan, jamu jemaah yang balik. Ini satu fenomena biasa yang berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Nabi tengok, Masya Allah. Kadang-kadang orang yang berjemaah yang bawa balik ni, bawa balik 80 orang. Orang yang bukan Islam nak berbaiat, nak masuk Islam pada tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu satu fenomena biasa. Masjid pada zaman itu adalah pusat dakwah. Yang kedua, masjid adalah pusat ta'lim wa ta'allum, tempat belajar. Pondok bukan di luar masjid, pondok dalam masjid. Jadi tuan guru seorang mengajar kat tiang tu, seorang tuan guru kat tiang sana, seorang tuan guru kat tiang sini, seorang tuan guru. Ada tiang Abu Hurairah, ada tiang Mu'az bin Jabal, ada tiang Zaid bin Thabit, ada tiang apa. Jadi orang ni kampung datang-datang nak sembahyang di Masjid Nabawi, dia akan boleh duduk dalam majlis ilmu, boleh tanya fatwa daripada ulama. Hidup dia dipimpin oleh agama, dipimpin oleh ilmu. Ha, satu orang yang mana buka kedai baru, Sayyidina Umar kata, kau ni dah belajar ilmu muamalah belum? Belum lagi, tutup kedai dulu, pergi masuk masjid, ngaji dulu dalam masjid, dah faham bab muamalah, baru buka kedai. Sebab itulah zaman dulu, tukang kebunnya berilmu, tukang gunting rambutnya berilmu. Pernah satu masa Imam Abu Hanifah rahimahullah alaih pergi ke Mekah nak buat haji. Sampai waktu tahallul, tukang cukur rambut ni dia cakap, minta maaf tuan guru, dengar kata tuan ni orang paling alim di Kufah, betul? Ha, dia kata lebih faham itulah tuan Imam Abu Hanifah, betul? Tapi mengapa tuan tak tahu sunnah? Tuan jahil sunnah nama. Kan? Apa dia dah kata? Ini dalam tahallul tuan telah meninggalkan 8 sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahuakbar. Dia kata, alimnya kamu ni. Siapa tuan guru kamu? Dia kata, tuan guru saya Imam Afaq bin Abi Rabah. Tukang gunting waktu alim juga, mengaji juga. Nelayan pun mengaji. Orang kampung mengaji. Hubungan dengan ulama kuat. Hormat. Sahabat Nabi nak mengaji ilmu, sanggup berjalan daripada Madinah pergi ke Syam jalan kaki. Masya-Allah, hebat suasana zaman itu tuan-tuan. Dan jadi orang kampung datang sembahyang, lepas sembahyang zuhur duduk dulu dalam majlis ilmu, duduk dalam majlis ilmu. Bukan majlis ilmu macam ke zaman kita sekarang. Zaman kita sekarang ada juga majlis ilmu lepas maghrib sampai isyak. Satu tuan guru je cakap. Jadi orang lain, ulama-ulama lain dia kena pergi masjid lain. Kan? Ha. Betul lah tu, tapi
tidak menepati sebagaimana yang ada pada zaman Nabi SAW. Orang mengaji ilmu pelan-pelan di situ. Macam kita pergi Mekah sekarang, Madinah dalam Masjid Nabawi. Ada kursi ulama' ni, di sana kursi ulama' sana. Jadi masing-masing tuan nak belajar Quran, tuan pergi jumpa dia. Tuan nak belajar tafsir, jumpa ulama' ni. Nak belajar sirah, jumpa ulama' ni. Masing-masing kita boleh pilih. Akhirnya Masya Allah, datang ke masjid 50 tahun, balik-balik jadi ulama'. Ha, balik rumah kan, tadi abah belajar dekat masjid, ilmu baru. Kakak kat anak-anak. Barulah disampaikan ilmu tadi ke rumah dia. Ini suasana pada zaman Nabi SAW. Tak ada orang Islam yang jahil. Zaman Nabi tak ada seorang pun yang jahil. Nabi SAW. Masya Allah. Yang ketiga tuan-tuan, suasana yang wujud pada Masjid Nabawi pada zaman itu adalah suasana ibadah. Pada zaman Nabi dulu, khanqah-khanqah, ribat-ribat, pusat-pusat ibadah yang sekarang ni yang kita buat-buat di dalam hutan, kadang-kala dekat gunung, kadang-kala dekat mana-mana untuk berghuzlah. Waktu itu suasana itu belum ada. Ribat adalah masjid. Khanqah adalah masjid. Tempat zikir di masjid, tempat orang bertarikat bersuluk adalah dalam masjid. Zaman Nabi SAW. Malam-malam hari kita akan tengok satu orang sahabat tengah bersujud, semayang berjam-jam, ada sahabat tengah berdoa, ada sahabat tengah berzikir, ada sahabat tengah menangis berdoa kepada Allah Ta'ala, ada sahabat tengah berpuasa, tak keluar daripada masjid. Ya? Maka tuan-tuan rahmati Allah, tempat khidmat pun dalam masjid. Waktu itu Masya Allah ada satu grup khidmat. Jemaah datang bawa balik orang kafir, tawan dalam masjid 3 hari, bagi dia jamu makan, sampai lepas 3 hari dia masuk Islam. Maksudnya suasana masjid tu hidup 24 jam. Sebab itu tak heranlah zaman sahabat Nabi keluar daripada produk masjid, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Keluar daripada produk masjid, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Produk masjid, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Ulama-ulama di kalangan anak-anak generasi kedua para-para sahabat Nabi radhiyallahu anhu. Tetapi kata Maulana Yusuf rahimahullah, masa telah datang di mana lama kelamaan amalan-amalan hidayah ni, empat amalan dakwah, ta'lim, wa ta'allum, ibadat, khidmat dah mula terkeluar daripada masjid-masjid umat Islam. Amalan yang pertama yang ditinggalkan oleh umat Islam, yang pertama sekali dakwah. Habislah orang Islam bila dah tengok dah berjuta-juta orang masuk Islam, berduyun-duyun orang masuk Islam, ada umat Islam fikir tak perlulah semua orang keluar dakwah kalau macam ni. Sebab apa? Tak dakwah pun ramai masuk Islam. Masya-Allah, difikir macam tu. Lama kelamaan separuh orang keluar jalan Allah, separuh tak keluar jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Ha, sebab itulah Abdullah bin Mubarak rahmatullah alaihi dia hantar surat pada kawan dia Qadhi Iyad, yang satu ulama yang merupakan mufti Mekah dan Madinah waktu itu. Ha? Tapi kerana sibuk nak bagi fatwa, sibuk mengajar, tak sempat nak keluar jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan Abdullah bin Mubarak dikatakan anak murid dia saja lebih kurang, saya tak salah, 600 ribu ke 60 ribu, wallahualam, anak murid dia. Satu kali dia sekali dia bersih, tuan-tuan. Anak murid jawab, biar hamukallah. Raja duduk dalam istana, terkejut daripada tidur. Siapa yang nak serah negara beta ni? Kata menteri, bukan tuanku. Itu bunyi sambut bersih daripada anak murid tuanku kita, Abdullah bin Mubarak rahmatullah alaih. Allahuakbar. Baru sambut bersih. Tapi Abdullah bin Mubarak rahmatullah alaih, tiap-tiap tahun dia keluar 6 bulan jalan Allah, 6 bulan di madrasah. Ha, dia balik keluar jalan Allah nanti, semua debu-debu yang melekat pada baju-baju dia ni, dia kumpul dalam satu bekas. Nanti dia kata, waktu abah mati, tanam debu ni bersama dengan jenazah saya, supaya nanti Allah telah kesian, Allah telah tak azab saya. Sebab ini debu-debu yang melekat pada tubuh badan saya, sewaktu keluar jalan Allah subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah. Faham jahil. Tak masuk. Look for it. Bas ana kemudian yang ini. Abang Lim dia sekali. Kata anak asyikat. Jadi tuan-tuan dan rahmat Allah sekalian. Habis. Amalan yang pertama yang keluar daripada masjid umat Islam adalah amalan dakwah. Jadi kita lahir-lahir tengok, memang masjid kita dah memang tak ada dakwah lagi dah. Ya. Maka yang kedua tuan-tuan dan rahmat Allah, amalan yang kedua yang terkeluar daripada masjid-masjid di seluruh dunia adalah amalan orang kata ta'lim wa ta'allum. Belajar dan mengajar ni dalam erti kata yang sebenar. Bila mana terlalu ramai sangat ada orang datang nak mengaji agama, terpaksa dibuatkan madrasah di luar pada masjid yang berasingan. Mahat-mahat, tafiz-tafiz dibuat di luar masjid.
Memang kita kata bagus satu perkembangan yang baik, tetapi kita terlupa masjid telah terkeluar daripadanya satu benda yang sangat besar, amal hidayah, iaitu amalan belajar dan mengajar. Kesannya orang alim hanya di kalangan pelajar-pelajar madrasah saja, tapi orang awam tidak ada yang alim. Orang awam semua tak tahu agama. Inilah yang berlaku di akhir zaman ini, masya Allah. Tetapi maka lama kelamaan tinggallah ahli ibadat dengan ahli khidmat dalam masjid. Maka ahli ibadat pun fikir, kalau dulu sedap ibadat dekat masjid, tetapi sekarang ni bila tengok suasana dalam masjid pun tidak berapa sesuai, banyak benda yang kurang elok, maka ahli ibadat pun buat keputusan untuk mengasingkan diri mereka dalam tempat-tempat yang tertentu. Maka tinggallah orang khidmat. Orang khidmat pun tengok dah tak ada siapa nak khidmat, lama kelamaan tidak ada apa-apa lagi, akhirnya masjid telah berlaku sampai macam sekarang ni. Inilah yang kita tengok, kadang-kadang ada masjid yang fungsinya cuma dua waktu saja, maghrib dan isyak orang ramai, zuhur tak ada, asar tak ada, masya Allah, subuh jarang-jarang. Inilah keadaan yang berlaku di akhir zaman. Inilah yang menyebabkan ulama kata bila masjid ini tidak aktif, maka agama di seluruh dunia dalam negara umat Islam, agama tersebut tak akan tersebar. Agama akan semakin jatuh. Agama nak tengok maju ke naik ke agama, datanglah ke masjid. Pada bila-bila masa saja kita boleh buat keputusan. Sebab itulah ulama kita telah sarankan untuk balik semula masjid kepada fungsi yang asal, iaitu kita kena bangunkan lima amalan dalam masjid itu. Yang pertama tuan-tuan, tiap-tiap hari lepas sembahyang kita kena buat sekali mesyuarat. Macam mana nak jemput siapa hari ini target kita untuk bawa datang ke masjid rumah Allah SWT. Buat mesyuarat. Ya. Yang kedua tuan-tuan, hari-hari kita kena lapangkan masa lepas mesyuarat. Lapangkan masa 2 jam setengah sekurang-kurangnya untuk kita ronda-ronda dalam kampung kita, cari siapa yang kita rasa hari ini sesuai untuk kita bagi kepada mereka, bagi keputusan minda kepada dia, belanja dia makan, belanja minum, masya Allah. Selesai itu dapat, lama kelamaan dapat tarik-tarik, semakin hari semakin bertambah bilangan orang yang menunaikan solat. Kemudian akhirnya tuan-tuan, tiap-tiap hari kita kena baca ta'alim fadha'il dalam masjid kita, masya Allah, supaya pun menimbulkan semangat untuk beramal, dengar kelebihan-kelebihan amal, maka bertimbul gairah. Sebab hari ini di akhir zaman umat Islam banyak tahu tapi tak semangat nak buat. Tahu banyak tapi tak ada kekuatan nak buat. Sebab apa? Sebab tak dengar hadis Nabi SAW. Zaman Nabi, sahabat Nabi datang ke masjid, dengar tazkirah daripada Nabi, hadis Nabi SAW, balik sampaikan hadis di rumah. Sebab itu dia kata kena buat ta'alim di masjid, buat ta'alim di rumah. Sebab sahabat Nabi dapat satu hadis, hari ini belajar daripada Rasulullah, balik sampaikan isteri, sampaikan anak. Hari ini abah dengar hadis baru daripada Rasulullah, semua dengar, semua-semua, semua hafal. Sebab itu an Umar bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Kadang-kadang masya Allah sahabat Nabi, saya dengar hadis ini daripada bapak saya Shu'aib, bapak saya dengar daripada ayah dia, ayah dia dengar daripada atuk dia. Maknanya hadis ini dia panggil dah 4 keturunan yang hafal hadis ini, masya Allah. Nak mana cerita kat kita bahawasanya umat Islam zaman dulu dia hafal hadis Nabi SAW. Kita sekarang hafal cerita Piramli. Cerita Piramli kita cerita, apa berlaku Piramli punya hadis, dialog dia, hadis Piramli lah, hadis palsu. Allah kata tak, hadis palsu tuan-tuan. Kita tak hafal hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dialog Piramli kita hafal. Itu masalah dia tuan-tuan. Sebab itu kita jangan marah sekarang ni, macam ustaz katalah. Kita nak jangan salah orang, salahkan diri sendiri lah. Allahu akbar. Kenapa anak kita tak hafal hadis Nabi? Kenapa anak kita tak hafal Quran? Salah kita sendiri tuan-tuan. Tuan-tuan. Kemudian ulama kita pesan petang-petang seminggu sekali kita balik jauh lah tuan-tuan. Jemput orang kampung, datang rumah ke rumah, cakap agama sikit sebanyak sepatah dua. Kita jemput dia datang ke masjid, dan insya-Allah tiap-tiap bulan kita buat program keluar 3 hari daripada masjid kita, orang kampung kita pergi kampung sebelah. Kita bina kekuatan belajar berdakwah supaya kita balik kita boleh buat semula. Jadi insya-Allah tuan-tuan kita cubalah. Ini formula ulama kata, mudah-mudahan insya-Allah taala kalau kita buat, mudah-mudahan akan berhasil. Suatu hari nanti masjid kita, bukan masjid ini saja, seluruh alam, masjid yang telah mati, masjid yang kekosongan, masjid yang kekurangan, masya Allah masjid ini akan bertambah dan akan semakin maju, semakin maju, semakin maju insya Allah. Suatu hari nanti masjid kita akan melahirkan orang-orang yang bertakwa,
pemimpin yang bertakwa lahir daripada masjid, rakyat yang bertakwa lahir daripada masjid, amin, anak-anak amin yang soleh daripada lahir daripada masjid, amin, isteri yang soleh lahir daripada masjid, amin, ulama-ulama yang takut pada Allah pun lahir daripada masjid. Mudah-mudahan Allah Taala jadikan masjid ini pula perhentian salah satu daripada masjid, amin, yang paling makmur. Amin. Mudah-mudahan dengan berkat doa kita, usaha kita, inilah tujuan kita datang, sambil-sambil datang nak baiki diri, sambil-sambil kita sampaikan pesanan, mesej. Mudah-mudahan insyaAllah kalau kita buat, mudah-mudahan Allah Ta'ala terima kita insyaAllah. Amin ya Allah. Amin. Amin kau puan ni, amin kadang. Amin sungguh-sungguh. Amin apa? Amin apa? Amin apa? Allah Subhanallah. Ya Allah. Ah.